Pengendali Perak Mehmed Durakovic yakin dapat menurunkan skuad terbaiknya bagi menghadapi Kedah dalam perlawanan akhir Piala FA di Stadium Nasional Bukit Jalil pada 27 Julai ini. Pengendali skuad The Bos Gaurus itu berkata, setakat ini semua pemain boleh diturunkan untuk final nanti. Namun mereka mempunyai perlawanan terakhir dalam Liga Super di Stadium Perak pada malam Ahad. Beliau kata ketika ditemui pada program sesi bertemu peminat, anjuran Al-Ihsan Sport di cawangan kedai peralatan sukan itu di Ipoh Perit pada Sabtu. Apa akan berlaku di sini? Apa akan berlaku di sini? Sebenarnya kerja lagi. Okey, polo t-shirt RM79 Malaysia. Penduduk ni anda hanya bayar RM179. Anda dapat polo